tukang jaga booth, tukang pengetuk drum Play of Happiness dan banyak-banyak band lagi. Banyak sangat sampai tak boleh sebut namanya sebab terlalu panjang. I never knew. Lupa sebab dah lama tak dengar khabar. Bukan salah aku. Ingat lagu Bangkit tu. Eh, bila ni? Tak sabar. Coming soon. Coming soon bila? Satu lagi. Dalam proses. Dah habis produce eh? Mixing semua dulu? Dah habis? Oh, Ajan busy. Ish, lama betul. Nanti vlog semua muka puzi. Malu. Drama mantap kot. Sembarang. Itu dia eh. Orang tu yang bayar band eh. Eh, kalau kita gaduh pasal benda ni kan, memang tak pernah habis tau. Okay, dah habis. Dah. Dia yang paling power. Ingat tak? Ada satu pulang tu. Ya. Dia main untuk edit. Dia jatuh scout.
That vlog, the one we did. Dekat lagi. Yelah, end up kilau lah juga. Eh, besok masih tengok kecil. Oh, ya. Yeah. Okay. That's not like... Oh. That drink. Aku tak dapat one shot. Cokil lah. Kacau pakai mop lah. Percabang tangan bukan penyelesai masalah. Would you like to talk about your upcoming album launch? Yes, it's on the 12th of August. But what are you doing? You love me. Please don't focus on my design too much. So. Focus on you. No, we are not friends. Congratulations. How many months? I think about 3 months for 3 years. How they are 3 months for the longest time. 3 months for 4 years. Pagi je kurang sikit. Then, yeah, in the evening dia macam lebih. The most long-winded guy ever. Love. Second thing. Second thing. So 12 of August. But my stomach got it. Okay, 12 of August. 12 of August. Hood bar, it's free. The only way is? Up. Not here. Up. Okay. Baik, kita try your horns first. Oh,
angkasa. Tawarkan aku ke angkasa. Tawarkan aku ke angkasa. Tawarkan aku ke angkasa. Tawarkan aku ke angkasa. Just donated to me piece of chicken. Thanks. Thanks a lot, Hafiz. Chicken. I like chicken. Ayam. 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 Hi. Thank you very much. Support Tanjung Dua. Support the client too. Support the family. Yeah. September ni nak sabar. Ni kita nanti monkeys jam. Repeater pula. Kau tak boleh eh?
Baik Katik. High five. Thank you. Bye, peace. Yeah. Bye. Do you got a friend? Do I? Huh? Would you like to know? Maybe. Huh? Street, on the street. You know that far. Street, our. Kalau tak, ini our street dah. Pang, pang. Sedikit, pang. Benda yang pandai. Bukan. Siapa nak berkenalan dengan Full Fledged Monkeys punya saxophone player? Ni apa ni? Tak ada, nak buat vlog. Huh? I want to do vlog later. Oh, Instagram? No, YouTube. YouTube? Apa-apa lah, I just want to do vlog. Oh, hi. Dia reti reti ke dirty? Reti main saxophone. Apa lagi reti? Yang dia reti buat? Is the word reti or erti? Reti. Yeah, you know here my R. Like R, R. A bit feel like R. Bye. Bye, peace. Bye. I'm still here. Bye. Bye. Bye, I'm still here. Bye. Bye.